Hi, kids. Today we're going to learn how to count the numbers 1 to 20. Can you count from 1 to 20? Let's try it together. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. Outstanding!